Lepas tu kereta ada. Bila industri perniagaan ataupun industri automotif buka, kereta terus ada. Masa mana tu perasaan sikit? Oh, sangat gembira. Dah lama tunggu. Dah lama berpeluk-pelukan. Bersama dengan Cik Din Kanada untuk mencari keabadian cinta amat susah. Asalnya duduk di kampung. Di kampung semua teka gadis kat kampung semua tak nak kat dia. Dia teka semua gadis kat kampung tak nak kat dia. Satu ketika dia belajar bersungguh-sungguh, masuklah satu orang kata belajar tinggi. Lepas tu dia tengok pada cuti hari raya ada si gadis ni, Mimi nama dia. Aimi lah nama dia kan. Dia tengok Aimi dah balik. Lawa pula anak Pak Haji ni. Lawa pula. Lepas tu Aimi pergi Shah Alam kerja balik. Balik lagi Aimi tengok, lawa pula balik lagi sekali. Lama-lama terpikat. Dia kata dah putus asa dah nak cari gadis di luar kampung dia. Rupanya di kampung tu ada si jelitanya. Jodohnya ke situ. Hari ini keabadian cinta bersama dengan Mi, Aimi dan Ting-ting-ting-ting Abang Zamri. Jom kita terkejar dia. Sini kak. Jom je kak. Sini bang. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Nama Abang Zam ni. Abang Zam lah. Abang Zam lah kita panggil. Kalau dia lari kat Shah Alam, ini kat Mi kan? Ya. Kalau lari kat Shah Alam, Abang Zam dipanggil apa? Zam-Zam Allah Kazam. Zam Allah Kazam. Tika terbang. Tak payah nak PKP lah semua. Tak ada orang stok dia. Lala datang dalam mimpi. Dia dah kata, kalau kau jadi bunga, aku jadi malamnya. Pasal apa? Aku nak jadi mimpi kau. Dia selalu mimpi kat abang ke dulu? Tak tahu, iyalah kot. Itu dia, ting-ting-ting-ting. Orang daripada mana ni, kau tengok. Hari ni nak ambil expander bersama dengan Cik Din Kanada. Ha? Orang ceras. Cerah lagi. Ni kau tengok kami. Tak ada. Shah Alam tu dulu dia kerja. Sekarang dia ikut suaminya. Setia pada yang satu. Luaskan kuasa buah. Ya betul. Pak Alam selalulah. Dia kalau dia teka tahu je. Johor dekat mana ni? Dekat Kulai. Ha? Kulai? Dekat Kulai Johor kan? Johor. Aku ingatkan Terkulai Layu. Tersalah sebut. Kalau tak ada dia memang Terkulai Layu. Tapi hari ini bersamanya adalah expander di belakang saya. Yang dicari-cari, yang ditunggu-tunggu. Kenapa expander sebenarnya ni, Pak? Sebab MPV 7-seater dan luas lah. Tapi saya tengok tadi abang pilih color yang grey sikit ni. So kenapa menariknya? Kenapa dia lebih daripada Arus? Dia lebihnya daripada BRV? Kenapa expander menjadi pilihan selain daripada luas tu, Pak? Sebab nampak eksklusif lah. Daripada eksklusif. Luar, daripada eksklusif. Dalam pun kita banyak tengok aksesori dia pun banyak lah. Alhamdulillah. Dan comel lah ni. Comel lah. Comel. Cakap lah comel macam rumah dia. Kita tengok dulu daripada langit turun ke bumi. Untuk mereka berdua, anak dah ada. Berapa orang anak bang? Dua. So nak tambah lagi lah 15 orang. InsyaAllah. InsyaAllah 15 orang. Ting-ting-ting-ting. Orang rumah dia dah marah kat dia tu. 15 orang bang. Dua je bang. Nak main pingpong pun tak boleh. Kalau patah tangan seorang macam mana nak main? Main seorang je lah. Kau tengok tu. Kita boleh tambah anak. Hei, awak dah kenapa? Anak dah 5. Berapa banyak awak nak? 10. Awak ingat saya ni mesin?
Abang ni tak tengok jiran sebelah. Ha? 12 orang anak. Yang satu lagi 15 orang anak. Diorang boleh buat pasukan bola sepak. Kita ni pasukan pingpong aja. 5 ni. Mana cukup? Dah cukup. Ah, tu jiran dia. Kita tengok dulu duit daripada langit turun ke bumi. Untuk orang Johor kita. Daripada Kulai rupanya. Daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada? Cik. Aduhai, aduhai. Eh, Kak Ami kalau dah tengok duit kau main lagi kan? Ah, kita kena bagi kat dia dulu. Satu untuk Kak. Akak simpan gelang baru beli tu. Tu gelang emas. Emas mana emas? Emas ni emas. Emas bawa ada. Satu lagi kak. Saja gurau je kak. Eh lawa je emas tu. Ting-ting-ting-ting. Kau tengok. Kau tengok. Abang. Aduh. Abang pijak kaki aku. Kejap bang. Yang ni abang kena gelik sikit bang. Kita gelik sikit bang. Gelik. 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 Untuk Abang Zam, Zam, Allah Kazam. Cik, aduhai, aduhai. Okey, kereta untuk Abang Zam kita. Yang kedua bagi untuk Abang. Minyak dah aku isi, aku rasa sebulan boleh bagi ni. Abang dah beli berapa biji kereta sebelum ni? Dua, satu? Satu. Satu, oh yang kereta tu lah. Itu beli yang baru ke second hand dulu bang? Baru. Baru. So, pembelian yang kereta lama dengan yang ni, mana yang lebih mudah bang? Yang dengan Cik Dan lah. Saya lagi lebih mudah lah. So pembelian saya melalui WhatsApp saya rasa. WhatsApp saja. WhatsApp saja. Yang duduk kata itulah ini, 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 ini. Aku rasa macam tersalah beli je kereta tu. Tak apa yang tu tak nak ke tepi. Jangan bincang. Yang paling penting Cik Dan kan ada. Kenal saya melalui Facebook ke bang? Ya Facebook. So macam mana rentak riak saya kat sana? Komen sikit. Saya tengok Cik Dan ni ceria lah. Orang yang ceria dan banyak informasi pasal kereta lah. Yang penting info tu kan? Ya. Masalah tadi pun abang tak tahu pasal nak renew insurer, nak tarik NCB betul tak? Ya betul. Dia jumpa aku, dia kata tak apa. Bang yang tu dah lepas, lepas ni kalau mati, telefon saya balik. Saya akan buat untuk mereka berdua. Dia tak tahu. Kita kena bagi tahu. Lepas tu kena bantu. Urusan bersama dengan Cik Dan kan? Bagaimana tu bang? Mudah lah. Melalui masalah. Pelik kan? Tiba-tiba lulus. Ya. Lepas tu kereta ada. Bila industri perniagaan ataupun industri automotif buka, kereta terus ada. Masa mana tu perasaan sikit? Sangat gembira. Dah lama tunggu. Dah lama berpeluk-pelukan. Kita tanya semalam nak ambil kereta terlatah kat Ami tu. Selain daripada beli emas tu. Emas mana? Emas dah beli dah. Gembira lah. Dia buat apa kat abang? Dia dokong abang ke? Tak ada. Dia dokong dia. Aduh, kita tengok terlatah mereka. Duduk. Na jaane kaisa ehsaas hai bujhti nahi hai kya pyaas hai kya nasha is pyar ka ting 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 pesanan terasing terakhir daripada abang Zam Zam kita untuk mereka di luar sana nun jauh daripada Johor. Terima kasih jumpa saya Cik Deng Kanada. Luaskan kuasamu nak cari kereta bang, nak beli kereta, nak tanya apa saja tentang kereta. Pesanan sikit untuk penonton-penonton kita ni. Beli dengan Cik Dan kan ada. Lupakan yang lain. Lupakan yang lain. Sebelah aku tak boleh lupa. Keabadian cinta. Kalau bergaduh, suara dia meresik. Dia bukan marah. Papau-papau. Dia marah. Abang, makanlah nasi dulu. Itu cerita dia. Seindah irama gemesik suaramu mengalun sepiku yang merindu akan ku sahut cintamu itu bersama kita menuju bahagia. Jom WhatsApp segera kepada saya 012340 0034. Sekali kak bang yes. Kini terasa abadi. Penat cik kereta, cik lah Cik Din. Senang urusan dengan Cik Din. So Cik Din kan? Cik Din kan ada. Cik Din kan ada.